Allah minta uh, <coughs> maaf banyak hak uh, yang eh uh, Facebook kemudian hak yang live di Facebook uh, putus tadi. Tak uh, tahu putus diri. Uh, mungkin panah ke macam mana tahu. Okey, uh, tak apalah. Uh, putus ke. Uh, kita sambung balik. Uh, <coughs> Okey, uh, kata dia Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalaulah mandi sunat hari raya, mandi kerana uh, uh, hak yang disunatkan dalam ibadat haji, uh, maka dibolehkan bagi perempuan yang haid. Seteguhnya, kata dia, uh, Waalaikumsalam. Uh, minta maaf banyak ah kebetulan saat ni putus uh, lain ni. Uh, putus lain tapi tak apalah. Uh, hak yang putus anda tahu dia simpang sendiri kedok uh, tapi tak apa kita ada Telegram insyaallah Telegram okey tak ada masalah. Okey, antara perkara yang diharamkan kepada perempuan yang haid dan nifas lagi adalah wasaum, puasa sama ada puasa fardu ataupun puasa sunat. Walubsu fil masjid dan berhenti dalam masjid. Ha maksudnya diam dalam masjid, berhenti dalam masjid. tapi kalau lalu sahaja lalu, tidak berhenti, maka dia ada hukum dia. Ha kena tengok kalau dia bimbang titik darah, maka hukum dia adalah haram. Kalau tidak bimbang titik darah maka hukum dia adalah tidak haram. Wal murur fil masjid wal burur fihi in khafat talwifah. Kalau dia uh, uh, lalu dalam masjid, lalu ni maksudnya masuk pintu ni, tubik pintu ni, keluar pintu ni tanpa berhenti maka dibolehkan. Sebagai contoh perempuan tu uh, dia pergi di masjid untuk sembahyang maghrib. Lepas daripada sembahyang maghrib, dia tunggu untuk sembahyang isyak. Tiba-tiba nah uh, tiba-tiba dia rasa macam bocor. Rasa macam keluar darah. Ah, awalnya bulan ni mari. Biasa tak mari lagi. Ha, contoh. Maka dia pun bangun cepat-cepat keluar daripada masjid. Memang darah haid datang. Okey, dia kena wajiblah kena keluar daripada masjid. Tiba-tiba nak pergi kat kereta dia, kunci kereta tinggal pula. Ha, kunci kereta ting tinggal dalam masjid. Boleh tak dia masuk? Okey, tengok. Kalau dia tidak bimbang darah titik dalam masjid, darah mengotori masjid, maka boleh dia masuk lalu saja tanpa berhenti. Tetapi kalau dia bimbang mengotori masjid, lalu pun tidak boleh. Ha, lalu saja tak boleh. Ha. Seterusnya antara perkara yang dilarang, yang diharamkan kepada perempuan yang haid adalah وَمُبَاشَرَةُ مَا بَيْنَ سُرَّتِهَا وَرُكْبَتِهَا Dan mubasyarah, bersentuh kulit. Itu makna mubasyarah. Bersentuh kulit, barang anggota yang di antara pusatnya dan lutuknya. Nah, dia dalam masalah ni <coughs> Muslimi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kalau kita nak perincikan lagi perempuan yang hei, haram bagi suami dia bersetubuh dengan dia dan haram bagi dia mengizinkan suami dia bersetubuh dengan dia. Okey tu hukum asal kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim wa yasalunaka 'anil qul huwa adhan fa'tazilun nisa' fil mahiyid maksudnya hendaklah kamu menjauhi perempuan ketika dia datang haid jadi haram bersetubuh dengan perempuan ketika perempuan datang haid begitu juga ketika perempuan datang nifas Hukum haram bersetubuh dengan perempuan yang datang haid dan datang nifas adalah hukum yang disepakati oleh ulama. Ijma' ulama. Ha, ini hukum yang disepakati oleh ulama. Okey, satu. Yang keduanya adalah mengambil keseronokan sama ada memandang ataupun bersentuh kulit daripada lutut ke bawah, daripada pusat ke atas dan daripada lutut kepada pusat tetapi di atas kain Hak tu sepakat ulama mengharuskan. Boleh hak tu. Ha, hak tu dibolehkan. Cuma hak yang berlaku khilafnya adalah mengambil keseronokan ataupun bersentuh kulit di antara pusat dan lutut tanpa bersetubuh. Hak tu berlaku khilaf. Sebahagian ulama kata tak, tak, tak ada masalah. Sebagai yang lain kata tidak boleh. Pandangan mu'tamad dalam mazhab Imam Syafi'i tidak dibolehkan. Jadi maksudnya bukan hanya bersetubuh saja tidak dibolehkan, bukan persentuhan kulit di antara pusat dan lutut perempuan yang haid juga tidak dibolehkan sama dengan perempuan yang nifas. Okey. Dan antara perkara yang diharamkan dengan sebab haid dan dengan sebab nifas adalah wat talak. Tapi talak ni bukan diharamkan kepada perempuan tapi diharamkan kepada suami. Ah kerana talak ni kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-talak liman akhadha bisaq ...dia talak ni adalah milik suami dia. Aukamakal. Talak ni adalah milik suami dia. Dia bukan milik perempuan. Bukan milik perempuan. Milik suami dia. Melainkan kalau suami satu... ...menyerahkan urusan talak kepada perempuan. Itu ha, lain. Ha, dia wakilkan kepada perempuan untuk talak diri dia sendiri. Itu ha, masalah lain. Itu ha, ada perbincangan dalam bak talak... Ha, ...dalam kitab fiqah. Jadi... ...Muslimi-Muslimah yang dirahmati oleh Allah taala, Antara perkara yang diharamkan kepada perempuan yang haid dan perempuan yang ataupun antara perkara yang diharamkan dengan sebab haid dan dengan sebab nifas adalah talak. Maksudnya haram suami menceraikan isteri ketika isteri dalam keadaan haid ataupun dalam keadaan nifas. Cuma ada beberapa keadaan, ada ataupun ada beberapa situasi yang mana walaupun perempuan tu datang haid, boleh suami dia cerai dia. Maksudnya tidaklah haram. إِلَّا فِي سَبْعِسْوَارٍ Melainkan pada tujuh uh, situasi uh, Pada tujuh keadaan uh, Boleh suami mencerai isteri Walaupun isteri ketika itu datang haid Ataupun datang nifas Wahyat Ini kita tidak sempat dah untuk kita bincang pada hari ini uh, Tidak sempat dah untuk kita bincang kerana Kita pada penghujung dah Kita cuba uh, nak jawab sedikit soalan uh, Yang diajukan uh, Cuma soalan yang, yang uh, tadi ta itu Padang dah tak ada lah yang ada ni soalang ni satu je soalang. Uh, jadi nak tak tengok lagi lagu mana rakaman tadi uh, terpadang ataupun tidak. Uh, jadi kalau sekiranya terpadang mana-mana yang uh, ada soalang tadi boleh, uh, ajukan soalan. boleh ajukan semula soalang, boleh uh, ajukan semula. Eh insya-Allah kita akan sambung balik pada hari Ahad ni insya-Allah kalau sekiranya dipanjangkan umur Jadi soalang daripada uh, saudari Nur Hidayah. Uh, jadinya boleh baca dalam hati ya ustaz. Uh, dia boleh. Perempuan yang haid, perempuan yang nifas Dia boleh baca Quran dalam hati Kalau dia nak baca dengan mulut pun boleh Tapi tidak boleh bersuara sahaja ha, Dia gerak bibir mulut, dia bolehkan Gerak bibir mulut, gerak lidah Tanpa bersuara, dia bolehkan Dan begitu juga boleh dia membaca Al-Quran tapi dengan Qasak zikir, bukan dengan Qasak Al-Quran, dengan Qasak Zikir, hukum dia adalah dia bolehkan Okey, okay, itu soalan yang pertama Soalan yang kedua <tuh> Ustaz adakah maksud sekurang kurang suci 15 hari 15 malam kalau ditilik pada hari ialah 16 hari seperti mana sebanyak-banyak haid? Ya, pengiraan 15 hari 15 malam untuk haid hak tu kita kabar dah. Begitu juga pengiraan 15 hari 15 malam untuk sekurang kurang suci. Untuk sekurang kurang suci pengiraan 15 hari 15 malam adalah sama pengiraan 15 hari 15 malam dalam sebanyak-banyak haid. Hukum dia sama je. Nah, soalan daripada saudari Syafiq, Syafiqah Yusof. Assalamualaikum Ustaz, Waalaikumsalam Ada yang bertanya Jika seorang itu mengamalkan wiri hari yang, yang perlu pada adab Kena berwudu Adakah dia boleh Dia bolehkan berwudu Dan apakah hukumnya Pada asalnya berwudu Bagi perempuan yang haid Hukum dia adalah haram Okey, hukum dia adalah haram aa, Kerana aa, Di antara syarat sah wudu Mesti kena suci daripada haid Mesti kena bersih daripada haid dan nifas Jadi kalau sekiranya seorang perempuan dia ada wiri yang mana wirinya disyaratkan berwuduk boleh tak dia nak berwuduk hukum dia adalah tidak dia bolehkan uh, dia sebenarnya tidak ada wiri yang selain daripada al-Quran selain daripada sembahyang selain daripada tawaf hak yang wajib berwuduk sebenarnya tidak ada hak yang kata wajib berwuduk itu adalah mungkin apa hak yang dibuat oleh ulama cuma bukan berwudu, uh, bukan wajib bukan adab sahaja mungkin Uh, tetapi ketika mana perempuan saat ni tu Katalah adab dia kena berwudu Untuk uh, berzikir Yang wiri yang dia buat Sebagai contoh lah Sebagai contoh Tapi dia datang haid Maka tidak menjadi masalah Dia baca uh, wiri tersebut tanpa berwudu Kerana uh, Kerana dia memang terhalang daripada berwudu Bukanlah bermakna dia tidak ada adab Bukan bermakna dia tidak ada adab dia tidak ada adab ni adalah ketika mana kita mampu untuk melakukan perkara yang dituntut Tiba-tiba kita tidak melakukannya Barulah tidak ada adab Tetapi kalaulah kita tidak mampu untuk melakukannya Maka dia tidaklah dikirakan kita saat itu buruk adab Kita meninggalkan adab uh, Ada soalan lain lagi Ustaz? Uh, mana? Kalau hafal hafazan baru bukan muraja'ah boleh ke dalam mazhab Maliki? Boleh ke nak amal? Okey, kalau menurut pandangan mazhab Maliki ini soalan daripada ustazah Khairatul Hisan, Khairatun Hisan. Uh, dia orang pandai dah ni saja ditanya je ni. Baik. Uh, kalau mengikut pandangan mazhab Maliki, uh, perempuan yang haid dan perempuan yang nifas boleh baca al-Quran. Uh, tanpa dilihat dia mengapa ke tak mengapa ke dia boleh baca al-Quran. Maksudnya pengharaman bacaan Al-Quran kepada perempuan yang haid dan nifas hanyalah pandangan majoriti ulama ia tidak berlaku um, kesepakatan namun pandangan mazhab maliki hukum dia adalah dibolehkan okey boleh tak dia nak ambil pandangan mazhab maliki dalam masalah ni jawapannya hukum dia adalah dibolehkan kerana mazhab maliki juga termasuk dalam mazhab mu'tabar namun sebaik-baiknya adalah dia elokkan ha nah, tu sebaik-baiknya dalam mazhab maliki tak ada masalah Dia boleh kang Tapi dengan syarat ha? Syarat dia ada syarat dalam mazhab maliki Dalam mazhab maliki, maliki syaratnya adalah Ketika darah sedang keluar uh, Indah stirsa dam Ketika darah sedang keluar Adapun ketika darah telah berhenti Maka tidak boleh juga Dalam mazhab maliki nah, uh, Sebab mazhab maliki kata mana? Mazhab maliki kata Darah sedang keluar Dia benda tu tidak boleh nak dihilangkan Benda tu tidak boleh dihilangkan Uh, berbeza apabila darah berhenti Boleh dihilangkan Dengan mandi wajib Boleh mandi wajib lalu tu nah, Jadi apabila darah berhenti Tak boleh dah Dia nak baca Al-Quran okey okey kenapa mani tidak najis pustak uh, Soalan daripada Rasanya saudari Aina Tak kira lah Saudari ke saudara Rasanya Aina ni uh, Perempuan kot Ok daripada saudari Aina uh, Kenapa kau najis tidak uh, Tidak tidak uh, Kenapa mani tidak najis Mengikut mazhab Imam Syafi'i mani tidak najis adalah kerana mani ini adalah asal kejadian manusia. Asal kejadian manusia. Asal kejadian anak Adam. Asal kejadian manusia. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad karramna bani Adam." Sesungguhnya kami telah memuliakan anak Adam. Maka apabila Allah Subhanahu wa taala memuliakan anak Adam, Maka pastinya anak Adam saat itu tidak dihukumkan najis ketika hidup dan ketika mati. Anak Adam tidak dihukumkan najis ketika hidup ketika mati kerana anak Adam dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila anak Adam itu tidak dihukumkan najis, maka sama juga asal penciptaan anak Adam iaitu mani juga tidak dihukumkan najis. Wallahu a'lam. Kalau air mani bercampur air mazi adakah dimaafkan juga? air mani kalau bercampur dengan air mazi tidak dimaafkan. Hukum dia adalah najis. Malang, kalau kita yakilah, kalau kita yakin. Tapi kalau kita tidak yakin, maka ketika itu tak ada masalahlah. Ha, tak yakin. Capuk ke tak air mani dengan air mazi? Capuk ke tak? Okey, tak yakin, tak yakin, nah, tidak dihukumkan najis. Kalau kita yakin air mani tu capuk dengan air mazi, maka ia tidak dimaafkan. Hukum dia adalah najis. Wajib kena basuh. Baik. Maksud antara mazi dan peluh itu adakah dari segi hukum? Gini, daripada segi hukum, sebagaimana uh, mazi hukum dia najis, peluh hukum dia suci. Begitu keputihan yang keluar daripada bahagian luar, dia sama dengan peluh. Sebab peluh kan keluar daripada bahagian luar kan? Maka hukum dia suci. Manakala hak yang keluar daripada bahagian dalam, dia sama dengan hukum mazi, hukum dia adalah najis. Baik. Mana lagi ya? Eh? Sekiranya, soalan daripada saudari Nur Hidayah, sekiranya wanita haid yakin tidak akan mengotori masjid, maka dia boleh duduk berlama-lama dalam masjid ke Ustaz? Okey, gini, Dalam masa Allah, berada dalam masjid, eh, berdiam dalam masjid, dia lain lalu dalam masjid. Perempuan yang haid tidak boleh dia berhenti dalam masjid dengan kesepakatan Pak Mazhab. Pak Mazhab mengatakan tidak dibolehkan. Kalau ada yang kata boleh itu bukan pandangan empat mazhab. Itu pandangan sebahagian daripada ulama, antaranya Syekh Ibnu Taimiyah, uh, antaranya adalah uh, mazhab Az-Zahiri. Ah uh, itu bukan pandangan empat mazhab. Pandangan mu'tamad dalam empat mazhab, pandangan yang dipatuhi dalam empat mazhab, perempuan yang haid tidak boleh berhenti dalam masjid. Manakala hak yang kata boleh tadi itu bukan berhenti, hanya masuk tanpa berhenti. Masuk tanpa berhenti. Tapi dengan syarat dengan syarat ia tidak mengotori masjid Kalau dia bimbang mengotori masjid Maka tidak boleh Dia berjalan dalam masjid ha, Kita kena beza di antara berhenti Dan dengan antara lalu Dalam bahasa Arab Al-lubtu makna berhenti Hak tu haram Manakala al-murur Hak tu dibolehkan Tapi dengan syarat in, um, dia, uh, Dengan syarat dia tidak bimbang mengotori masjid Baik Ustaz betul ke ada ustaz cakap? Okey, ustaz betul ke ada ustaz cakap kalau orang perempuan dia bermazhab Syafi'i dia tinggalkan bacaan Quran Okay. Uh, jadi betul ke ada eh uh, uh, yang uh, dalam Telegram tu minta uh, tutup suara eh minta tutup suara okey mengikut uh, jadi uh, soalannya ada yang mengatakan bahawasanya ada ustaz kabar kalau orang puan tu bermazhab Imam Syafi'i dia tinggalkan bacaan quran ketika haid adalah ibadah kerana itu merupakan perintah. Kalau dia seorang pengamal Quran, dia tak baca Quran ketika haid pun dia tetap dapat pahala kerana istiqamah. Baik. Jadi sekarang ni perempuan yang datang haid tidak boleh dia baca Quran itu adalah hukum syarak. Maka tengoklah hukum syarak. Jadi apabila dia melakukan kewajipan kepada dia dan dia meninggalkan perkara yang diharamkan, maka dia dapat pahala. Dia dapat pahala. Kan kita perkara yang diwajibkan dia, benda yang diperintah oleh syarak, kalau sekiranya kita buat dapat pahala, kalau kita tinggal berdosa. Benda yang diharamkan, benda yang dilarang oleh syarak, kalau kita buat berdosa, kalau kita tinggal dapat pahala. Jadi kalau ditinggal Al-Quran kerana dia nak baca tapi ditinggal Al-Quran kerana melihat dia tak boleh baca Al-Quran, maka dia tetap dapat pahala dia tetap dapat pahala. Nah, bahkan kalau sekiranya dia memang istiqamah baca Al-Quran, cuma masa hid dia tidak boleh baca Al-Quran, dia tinggal saat itu kerana dia hid, maka tetap dia dapat ganjaran sebagaimana yang dia baca Al-Quran. Ini berdasarkan kepada satu hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza maridha al-'abdu aw safara, kutiba lahu ka kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha." Ini hadis sahih kata Nabi sallallahu alaihi <tik> wasallam, "Idza maridha al-'abd," apabila seorang hamba sakit, atau ataupun dia bermusafir maka kutibalahu maka kana ya'malu sahihan muqim akan ditulis kepada baginya untuk dia setiap apa yang dia beramal yang yang dia buat ketika dia sihat dan ketika dia bermukim orang sakit dia tidak mampu dah nak buat seperti orang sihat orang berbusapi banyak dah benda hak yang tidak mampu dibuat oleh orang yang bermukim jadi benda hak yang dia tidak mampu dia buat ketika dia bermusafir ketika dia sakit tapi masa dia sihat ketika dia bermukim dulu dia buat maka tetap dapat pahala tersebut. Okey sama juga dengan perempuan yang haid. Wallahu aalam. Ah uh, kita rasa tak ada dah uh, soalan kan. Uh, kita rasa situ sini dulu. Insya-Allah kita sambung balik pada hari-hari uh, yang akan datang uh, dan kita berdoa kepada Allah agar uh, perbincangan kita pada petang yang mulia ini uh, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan sama-sama ada sama-sama uh, dapat mengambil manfaat. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.